Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Korang bayangkan, hantar anak pi sekolah dengan harapan anak jadi manusia. Rupa-rupanya anak jadi syaitan buli orang sana sini. Depan mak ayah bukan main macam malaikat, belakang parents macam iblis perangainya. Ikuti kisah ini. Seorang murid tahun 4 sebuah sekolah kebangsaan di Senawang ditemui meninggal dunia di sekolah semalam. Polis Negeri 9 menerima laporan jam 1.19 tengah hari sebelum anggota dikerah ke lokasi. Pada 1 Oktober 2025 kira-kira jam 1 tengah hari suasana di sebuah sekolah rendah di Senawang Negeri Sembilan bertukar cemas apabila seorang murid lelaki tahun 4 ditemukan tidak sedarkan diri dalam tandas lelaki sekolah itu murid berusia 10 tahun itu dikatakan meninggalkan kelas pada jam 12.20 tengah hari sebelum disedari gagal kembali ke bilik darjah penemuan itu segera dimaklumkan kepada pihak guru disiplin dan bergegas ke lokasi kejadian untuk melakukan pemeriksaan Ketua Pihak Negeri Sembilan Dato' Azaf Ni Ahmad ber kata pihaknya menerima laporan mengenai kejadian itu pada jam 1.19 tengah hari. Pasukan polis daripada Ibu Pejabat Polis Daerah IPD di Seremban digerakkan ke lokasi tidak lama kemudian bersama pasukan paramedik untuk pemeriksaan awal. Menurutnya, maklumat awal mendapati mangsa sudah tidak sedarkan diri ketika ditemui di dalam tanda sekolah berkenaan. Guru disiplin sekolah berkenaan kemudian membawa mangsa ke sebuah klinik swasta berhampiran untuk rawatan kecemasan. Namun, doktor yang merawat mengesahkan kanak-kanak itu sudah meninggal dunia ketika menerima rawatan. Pihak klinik kemudian memaklumkan kepada polis bagi tindakan lanjut sebelum anggota forensik hadir ke sekolah bagi menjalankan siasatan di lokasi sebenar kejadian. Dato' Azafni dalam kenyataannya pada petang hari sama memaklumkan bahawa siasatan awal sedang dijalankan. Kes diklasifikasikan di bawah Seksyen 507C Kanun Kesesan iaitu berkaitan kesalahan buli melalui komunikasi. Beliau berkata, klasifikasi itu dibuat selepas polis menerima beberapa maklumat awal berhubung kemungkinan unsur buli atau ugutan terhadap mangsa sebelum kejadian berlaku. Seksyen 507C adalah seksyen baru di bawah pindahkan kesesaan yang memperuntukkan kesalahan ugutan melalui komunikasi, termasuk gangguan emosi dan ancaman dalam bentuk mesej atau catatan. Ia antara langkah undang-undang baharu untuk membendung kes buli cyber serta gangguan emosi terhadap individu, termasuk dalam kalangan pelajar sekolah. Kes kematian seorang murid sekolah di Senawang Negeri Sembilan semalam ada kaitan dengan kes buli dan disiasat mengikut Seksyen 507C Kanun Keseksaan. Ketua Polis Negeri Sembilan Datuk Al-Zafni Ahmad berkata, kanak-kanak berusia 10 tahun itu ditemui tidak sedarkan diri dalam sebuah tandas sekolah berkenaan pada 2 Oktober 2025. Bedah siasat dijalankan di Unit Perubatan Forensik Hospital Rembau bagi mengenal pasti punca sebenar kematian. Prosedur itu bermula sekitar jam 1 tengah hari dan dijalankan oleh pasukan pakar patologi kanan. Hasil pemeriksaan mendapati punca kematian adalah disebabkan tekanan pada leher tanpa sebarang kesan kecederaan lain pada tubuh mangsa. Bedah siasat itu turut dihadiri pegawai penyiasat daripada IPD Seremban dan wakil Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi tujuan pemantauan prosedur. Tekanan pada leher disahkan sebagai punca kematian seorang murid tahun 4 yang ditemui tidak sedarkan diri dalam tandas di sebuah sekolah di Seremban selasa lalu. Sejurus selepas selesai, jenazah diserahkan kepada keluarga untuk urusan pengebumian selepas mendapat kebenaran hospital. Ketika itu, ibu mangsa kelihatan tidak dapat menahan sebab sambil dipapa oleh suaminya keluar dari unit forensik. Kedua-dua ibu bapa mangsa tiba di pekarangan hospital Rembau kira-kira jam 12.55 tengah hari. Orang ramai yang berada di lokasi melihat si ibu menangis teresak-esak sambil memeluk suaminya. Beberapa guru, rakan serta saudara mara turut hadir memberikan kata semangat kepada keluarga tersebut. Sementara menunggu proses bedah siasat selesai dijalankan oleh pihak hospital. 27 ketangan saksi daripada saksi sudah direkodkan termasuk guru, murid serta kaki tangan sekolah yang berada di lokasi sekitar waktu kejadian pada 3 Oktober 2025. Keadaan di sekolah berkenaan dilaporkan kembali seperti biasa walaupun masih terdapat kehadiran anggota polis dan pegawai agensi lain. Beberapa kendaraan rasmi dilihat keluar masuk dari kawasan sekolah antara jam 9 pagi hingga 12 tengah hari bagi urusan siasatan tambahan. Sementara itu, suasana suram masih dirasai terutama dalam kalangan guru dan murid yang mengenali a rua. Menjelang pertengahan Oktober 2025, polis memaklumkan bahawa siasatan kes tersebut telah dilengkapkan. Siasatan turut dibantu unit tingkah laku D11 serta unit siasatan forensik D10 dari Ibu Pejabat Polis Bukit Aman bagi memperhalusi setiap aspek psikologi dan teknikal. Semua elemen siasatan turut mengambil kira kemungkinan insiden buli dan tekanan emosi. Sehingga ketika itu, sebanyak 49 keterangan saksi telah diambil termasuk rakan sekelas dan guru besar sekolah berkenaan. Kertas siasatan lengkap kemudian dirujuk kepada pejabat peguam negara untuk mendapatkan arahan lanjut berhubung tindakan susulan. Polis menegaskan siasatan dijalankan dengan penuh telus kerana melibatkan kematian kanak-kanak di bawah umur. Namun, pada awal November 2025. Bapa mangsa Muhammad Hafizuddin Abdullah 40 tahun tampil bersama peguamnya Muhammad Yazid Muhammad Salim mengadakan sidang media bagi menuntut penjelasan lanjut. Dia mendakwa keluarga masih tidak dimaklumkan dengan jelas mengenai hasil siasatan walaupun lebih sebulan berlalu sejak kematian anaknya. Mereka hanya dimaklumkan siasatan telah siap tetapi tidak menerima sebarang maklumat rasmi. Dalam sidang media itu, Muhammad Hafizuddin mendedahkan kewujudan buku catatan perbualan milik anaknya yang mengandungi mesej ugutan. Salah satu satu catatan berbunyi saya nak awak mati esok tapi saya tak tahu awak masuk ke syurga atau neraka. Dia mendakwa catatan itu diberikan kepada anaknya sebelum hari kejadian dan dipercayai berkait dengan tekanan emosi yang dihadapinya di sekolah. Lebih mengejutkan, pada malam sebelum kejadian, anaknya sempat memaklumkan kepada kakak sulungnya bahawa seseorang di sekolah ingin dia mati. Perkara itu dimaklumkan semula kepada kakaknya kepada pihak polis ketika siasatan dijalankan. Bapa mengseberkata, "Catatan tersebut masih disimpan keluarga sebagai bukti dan menuntut agar ia diambil kira dalam pertimbangan siasatan oleh pihak berkuasa. Mama Hafizuddin juga menafikan bahawa anaknya adalah pelajar program pendidikan khas integrasi PPKI atau mempunyai masalah autism seperti yang tersebar di media sosial. Anaknya tidak pernah disahkan sebagai OKU dan telah melalui pemeriksaan doktor pakar sejak umur 4 tahun. Namun tiada diagnosis autism diberikan. Dia menyifatkan tuduhan itu sebagai percubaan menjejaskan imej keluarganya. Menurutnya, anak bongsunya itu belajar di tadika biasa dan menunjukkan prestasi akademik yang baik. Guru-guru yang mengajar juga tidak pernah melaporkan sebarang masalah pembelajaran atau gangguan tingkah laku yang serius. Dia percaya anaknya hanyalah kanak-kanak ceria yang tidak pernah mempunyai konflik besar dengan rakan sekelasnya. Keluarga mangsa turut memaklumkan mereka mengalami tekanan emosi akibat kehilangan anak secara mengejut dan kekeliruan terhadap hasil siasatan. Mereka menuntut Jabatan Peguam Negara supaya memberikan maklum balas rasmi mengenai status kertas siasatan yang telah dirujuk oleh polis. Jika tiada maklum balas diterima, peguam keluarga menyatakan langkah inquest akan dipertimbangkan bagi mencari keadilan. Hmm, kecil-kecil dah pandai buli orang. Inilah akibat kalau tak pernah kena henge. Mak ayah selalulah belik telefon anak-anak. Diorang tu masih kecil, meluntur buluh biarlah daripada rebungnya. Ni kalau dah jadi buluh, tak guna dah. Buat bakar kayu api je. सखियान त्रिमकास्सी